Muka anda bankrupt type. Anggur itu ramai kali kalangan orang itu share tu mudik kundo tu tangan nana lagi. Ramai illah ada orang kelihatan angir kerang nana solam ate. Anan durai murkhan buat orang rodeo. Anak murai kita na untuk patil tu. Tonton tu umpama tu berusaha tu naga kute ni rendah hari tu le. Kute ni pecu arte ni rendah tu tuangi. Dari dalam mudi yang mereka urutlah, bishengan gila, awalnya perasaan orang orang itu pelbagai dalih urut dengan, pelbagai orang cili dengan, orang gila, yang dah ada orang nunik ke bangsa dari dalih anak kira kira ini pada patin awal tu biendu boleh kira, kereta berbad nerei erkila, mana orang urut ye, teramai, ceriaan teramai, tapaan teramai, teri, jeiku urut ye, yudhi gila, kaya ada urut ye, le. Kalangan urut dalam mele, orang semua payah cuci betul urut. Nih urut semua artam illah daur urut lagi, teramai urut daur urut lagi, bayan urut daur urut lagi, bohi pandihi kondo ada pada bendi urut lagi, mata putih urut lagi. Ini timu kaki. Rajini urut bapa ka kupini share mungkin yang sambil jual. Maria dekuri ayah, Dr Ramadas saur urut mata putih. Soleh kerana, kalau yang itu marpom, nampak kelah. Ada kacchi awam begitu, aduk pinadi, panir la, yosna panir la, bunyi soltra. Edu akhir dalu, nada poy nanmay akhir ke bentu bentu nan, urum bukre. Tamil Nadu ke nanmay akhir ke bentu. Yang itu arti tulai dalu, niye soling ni teri Aur tapu pani dikira orang ini culi itu, orang ini cila bishengil culi orang. Nann solle lah. Ada orang ke patu nasi ceria tapa orang ke kanak kudeta, ada lah anda orang ke patu orang ini bishengil. Ini edar kudeta, niaga dah edar niaga, katu kudeta niaga dah katu niaga. Anle ini edo akhiran dah lom, nalla dengan kita tu, orang lekda. Niaga dah aduku borupadi, nangga aduku borupadi kade. Anal waruan awal itu rai, tani adihari empat tur, amipu, awangga awudé kadamé cerag. Idrah andu paketi itlem bu ni patri wadri solon najna, yadi nangu solo bu dae. Niinga solingne solingya. Paketi itlem bu patri dam warnma, ila nangu ida matten dam papa ma abdingre dae awangglu solotom. Engleka itu sambandan gede. Nadihar Vijay orang orang itu, orang orang itu yang tak pakai orang dia itu, pertama Narendra Modi orang orang itu, Maria dekuriya Nadihar Vijay orang orang itu sendiri itu, ini Kowei loh itu dah sendiri cang. Kowei, mawatat turunnya, bar jenah tak kucu dia telah orang akhir, ar nandu kumar itu dah. Netek orang itu Kowei mawatat turunnya telah orang akhir. Enar nanda kumar rendah, siar siar number nanda kumar rendah. Bandar siar nanda kumar ko, yuvur ko, mana dalah ulah, celupan itu dapatte, pada pada itu mana bidya sar ko. Awur apuli panna re, niye ipuli panna le. Dalam awur tu boi, nang getit re dene cunna. Enna awur ena ni pare, nangena clip le ya. Cuma tu cello kudu ekli pulaya, abdin awalnya ni per. Jepri Coimbatore lama mawatte tu deh telaver, marir kerana, di bawah Tamil Nadu deh, pala mawatte ngil deh, erok re, lama mawatte ngil deh, marir kerana. Anggau itu shooting nada tu kuda aja ni cello le. Vijay nu deh shooting nada tu kuda ni cello le. Neiveli nazarat tu pulai le, ingge mana nada tu ngan. Wadahak pertai idam abdinu, urih adat tu nihye bacaigi. Angge yar porada hirun dalu, saadaarnya thodi lari ya hirun dalu jerida, pradama mandiri ya hirun dalu jerida, yar powada hirun dalu kuoda angge chella vidimurai hil bacaigra. Angde vidimurai miri yar pohum mudiyade, na amachera hirun dalu nerdara nam poirigre. Yena kore topiye bacaigutangge, kaila gross matiutangge, kala shuvala matiutangge. Orang orang kau ni chairman ni orang orang ni,
தலைமை பொறியாளர் வர்றாரு, எல்லா அதிகாரிகளும் வர்றாங்க. ஆனால் எனக்கு இதெல்லாம் மாட்டி விட்டா, அவங்களும் மாட்டிக்கிட்டாங்க, எனக்கும் மாட்டி விட்டாங்க. இப்படி இருந்தால் தான் உள்ளே போக முடியும்.